Kemah, wah. Okay, sebelum kita guna mesin ni, bagi dia kita tak boleh nak sebarang seduh. Dia punya refrigeran daripada kenderaan, sebarang recover refrigeran daripada kenderaan nak keluar ke mesin ni. Sebab kita kerja, kita tak tahu previous history apa dia, customer macam mana kan. Sama ada dia, dia dah campur R12 dengan R34A ke. Dekat dalam mesin ni 134A, bila campur jadi kena buang habis kan. Kena buang habis, tu jadi cross contamination jadi. So kita tanya lebih kurang lah kan. Lepas tu kalau ada side glass tu kita tengok. Dia punya side glass tu dia rasa duduk kalau Pro 2 punya dia sini. Dia lain, lain model lain ni. So kita tengok dia punya minyak dia. Sama ada jernih ataupun tak jernih kan. Biasa kalau dah carbonized ataupun dah kata dah makan dalam body, dalam compressor tu, dia jadi minyak jadi hitam. So seboleh-boleh kita jangan guna. Sebab kita, kita tak nak, kita tak nak guna, kita tak nak sedut. So lepas kalau benda tu dah kata clear belakang, okay, baru kita proceed ke mesin. Sebelum nak guna, kita kena check condition mesin. Okay, first kita tengok maintain filter dia. Ada berapa lagi balance? So sekarang ni ada 41 dah. Dia ada balance lagi ada 27. 27 kilo lagi dia boleh tapi. Okay, so kita tak tekan replay. Kita just check. Okay. Satu lagi vacuum oil. Dia 9 jam. Time remaining ada 4 jam. So boleh guna lagi lah. Biasa dia akan lock. Kalau filter dia akan tak boleh guna tu. So kita tak change lah. Tu lah. Routine lah. Routine. Bila sebelum kita nak guna, kita tinggal lama. Kita tak tahu banyak tangan guna kan. Sepatutnya berapa? Sepatut dia boleh tu 9 jam. Oh, maksimum 9 jam? 9 jam. Okay. Biasa dia akan bagi warning kalau cukup sebenarnya. Okay. Dia register. Okay. And then. Okay. Sebelum kita nak guna. Katakan kita sebelum tu kita dah buat kereta lain kan. Kita dah buat kereta, kereta A. Kita nak servis kereta B. Kita nak servis kereta B. So kita nak clear balik minyak. Yang daripada kereta A tadi. Takut berlaku contamination dengan minyak. Kita masuk balik dalam kereta ni. Katakan minyak dalam kereta A tadi tak apa comel kan. Right? Tak berapa bersih. So kita kena flushing dia dulu. Cara-caranya hose flushing. Ya, yeah. Hose flushing. Lepas tu sebelum kita ni kita kena, kalau kita tekan start kali pun dia kata connect service hoses to the storage port. This one storage port. Bawah ni storage port. And then open valve. Dia ni open valve. Kita tekan masuk dalam, so dia akan tekan ni, dia buka lah, dua-dua ni. So dia akan alirkan refrigerant nanti, so dia flushing dengan ikut refrigerant. Okay, bila dah buka dua-dua tu, open. Buka lah ke mana? Okay, kalau asal belum kita ni. Tutup lah tu? Patutnya kan. Dia kena ni, kena tak boleh tolong kita seperti ni. Kena biar kita kan? Lepas servis kan, biasa kita parking je. Kita parking gitu je. Tutup lah tu? Ha, ni tutup. Okay. Kita parking okay. Kalau kita nak flushing hose. Okay, kita nak flushing hose. Sebab sebelum kita masuk di kereta tu, sebab kita dah katakan kita dah servis kereta A sebelum tu. Kita nak servis kereta seterusnya, kita tak nak berlaku contamination minyak masuk yang katakan dah contaminated oil dalam kereta A tadi. Dia tolak masuk dalam, bila kita charging kereta B, dia tolak masuk minyak tercemar tadi. Okay, flushing hose dalam masa 2 minit. 2 ke 3? 3 minit. 2 minit. Okey, ready dah. Okey, dah ready lagi. Okay? Dia recover balik. Dia tarik mula. Berapa ni ingat dia, dia lalu dekat hose ni. Liquid refrigerant tadi. Ada yang masa ni sejuk kan? Sejuk lah. Buruk dia habis pula. Rasa sejuk. Tak habis. Ada yang lebih. Rasa dah. Ini isi. Terus saya isi. Minyak tu tak kacau kan? Minyak ni tak ni nak refill. Minyak ni untuk refill. Ni refill. Ni drain. Drain oil.
daripada kenderaan. Okey, banyak ah. Okey, okey. Drink oil. Minyak kotor ni. Yang dia seduk sekali masa recovery process. Oh, maksudnya hok servis-servis belum ni, dia akan store minyak sini lah. Ah, dia akan buat sini. Minyak ni di-recycle balik? Tak recycle. Kita consider contaminated oil. Kena buat ni minyak ni? Nanti perlu kita buat. Flush complete, connect service hoses to vehicle and start to continue. Alhamdulillah, sekarang ni tak nak baca. Boleh. Tak boleh ke? Ya, cara apa tak? Oh. Maksudnya kita dah habis flush hose. Flush hose. That's why kita consider bersih lah. Eh, nanti dia mau ada mengajar budak nanti. Tutup balik ni. Eh? Buka. Sebab kita panggil kan tutup lah. Kalau panggil buka dia. Ada. Okey, sebelum nak sambung ke ni. Dia punya pot ni. So, kalau kita katakanlah ke bawah. Nah, kita tak boleh salah masuk lah tu. Sebab nampak plunger dia. Okey. So, kita kena pastikan hak ni duduk ke atas. Okey. Hak ni bagian apa? Okay, dua. So kita pun kelpeng. Kalau boleh kan, good practice. Kita support yang bawah ni. Jalan katanya. Dia tak kisah lah pasang high pressure, low pressure lah. Tak apa. Dia tak akan balik. Orang kata ke apa dah pokayoki kot. So kita support sikit. Okay, dah. Bila kita tarik tu dia tak cabut lah. Itu sama. Kita tarik ni. Okay. Standard lah. Coupling lah. Okay. Kita letak lah. So, tak ada radian ke sana. So, kita tekan pelanja dia. Tak. Ada setengah orang dia tak, dia nak jaga spring dalam ni. Dia tak tolak habis. Macam mana? Dia tolak mungkin 3/4. Ni tu buka habis ni? Ya, buka habis. Dia nak ketat ni. Oh. Tu dekat aircon rumah ni. Buka ni. Sebab dia nak kunci eh. Okey. Kurang ke weh? Ini tak tahu lagi sebab dia tak running ni. Eh. Oh, baru pasang ni. Awak kena start engine dak? Start engine. Okey. Kira ni under charging kan? Ni tak cukup ni. Tak cukup ke? Tak cukup. Kalau sini ni pun kalau tengok ni high pressure kan, condensing condensing pressure. Dia duduk maintain sini paling rendah dia boleh pergi. 150. Ya. Okey. Ini bawah 150 maknanya memang kereta dia memang tak cukup ke? Tak sejuk dia. Confirm ada cas. Sini pun kalau dia punya pressure dia kurang lebih 30-35. Okey, tu standard semua kereta lah. Standard semua kereta. Tu 35 ni low, bahagian low 35. Yang ni high. High ni dalam 150. Yang ni pun depend pada heat rate, apa dia ambient temperature, panas tak panas kan. Kalau hari panas sangat, heat rejection dekat kereta pun tak bagus. Dia naik. Okey lah. Naik lagi. Kalau demo siram air sekalipun nak kita nak simulate kereta tu gerak dekat highway, katakan ada angin lalu comel kan, heat rejection bagus. Maintain situ je, 1.5. Dia tak akan turun pada tu. Okay. Sebab design temperature dia memang tu. Kalau kompok balik ke tu, dia dapat dalam 47 degree Celsius. Oh, right. Okay. Okay, ni kita belum setting apa-apa kan? Dari. Kita ambil baca air hot semasa. Okay, kita tengok free lah. Oh, free reading. Lepas tu kita tengok balik post reading kan. Okay. Ini penting. Okay, free reading. Maksudnya daripada free reading ni memang tak cukup ke? Memang tak cukup. Boleh tahu bocor tak? Sekejap lagi. Kalau bocor besar boleh. Lepas kita panggil lead testing lagi. Okay. Kita nak buat ni. Jadi kita nak ambil bocor air, kita nak buat. Kita nak ambil bocor air, kita nak on aircon. Okay, on aircon. Okay. Paling kuat? Kalau kita nak recover, tu kita kena mati engine, mati aircon. Tutup ni? Betul. Okay, start to continue kan. So, sekarang kita nak buat apa? Kita nak, sama ada kalau kita nak pakai automatic. Kalau automatic ni,
recover, vacuum, inject oil dengan charge, semua dia dia buat lah. Automatic ni dia cover keempat-empat ni. Keempat-empat menu ni ada dalam tu. Tapi charging, charging kita cerita je sikit pada mula. Kita ambil auto senang. Kita ambil auto. Okay, kalau nak auto, dia mahu tekan auto. Okay, tekan automatic. Okay, lepas tu dia tanya, nak recover atau tetap? Oh, yeah. Yes, kan? Bahan pendingin ada. Kalau kita nak, kata kita nak overhaul, nak cabut compressor, kalau ikut ni memang kita kena recover, kita boleh lepas. Okay, yes lah. Okay, yes. Dia checking. Okay, lepas tu dia tanya lagi, lip test nak buat ke tak? Lip test. Kita pun yes lah. Yeah, yes. Okay, charge. Mesti kita nak charge ke? Charge ni maksudnya tambah lah. Tambah ke? Dia tak, dia buka istilah tambah. Dia tam, dia dia masuk the correct amount lah. Okay. Okay. Kita yes. Kalau demo nak overhaul, demo recover saja. Ambil manual, tak payah ambil auto. Overhaul ni maksudnya demo nak tukar compressor katakan. Oh, tak ada okay, masalah demo nak nak masuk balik kan. Demo recover dulu, lepas tu demo buat kerja. Demo pasal balik. Demo pasal-pasal baru demo charge. Demo vacuum, inject oil baru charge. Ada satu-satu. Tengok pada keperluan. Tak perlu auto lah, tapi kalau tak nak auto. Senang auto lah, auto berlaku. Kalau kalau nak overhaul kena tukar compressor, condenser, nak tukar component kan. Itu kena ni manual lah. Kena recover lepas tu siap buat tu baru pasal-pasal siap, ketak-ketak semua baru vacuum. Okay. Okay, charge. Yes. Dia dah tanya berapa nak charge. Awak pun tak ingat. Berapa nak charge? Ni kita kena inilah dia. Kata gede. Sona. PM. PNW M3. Bukan 100. Persona ni. Persona tak apa. Ni. Bila ni? 550. Mana ada 100? 100. Ti sejuk ke 100? Persona ni model, model kereta, ni Proton. Muka surat. Surat tak ada. Persona. Okay, quantity refrigerant 0.55. So 550 lah. Type dia 134A. 550. So dia akan jadi 0.55. Kita pukul in lah. 0.55. Okay. Okay. Tu. Okay. Start. Kita pun start. So mock high side. Kita charging liquid. Sampai tolak ko. Maksudnya gas masuk melalui high side. High side dia charging liquid dia senang cerita. Okay, beres eh? Beres. Dah confirm kita pun tekan start, dia pun summarize sekali lagi. Apa yang kita decide tadi, recover on, lead test on, charge 0.55. So confirm. Continuous. Continuous sahaja. Continue, gas ni masuk sehingga so dia akan tarik. Dia akan tarik, dia akan timbang nanti. Daripada aircon dalam ni, dia akan tarik, dia akan masuk dalam tu, dia akan timbang. Berapa yang ada? Nanti kita tengok berapa refrigerant recover. Okay, stop dulu lah. Pause. So kalau kita tak nak, kita no. Kalau kita nak, kita yes. So kita tak lah. Stop. No. So dia akan start charging process. Okay, dia tolak 550 masuk dalam. Dia nanti dia summarize balik. Dia recover berapa? Oil level dia dia ada bagi tahu tak? Mana sini? Tak. Monitor sini manual. Kalau dia no, dia timbal. Mesin dalam ni. Kalau ada buat, dia no itu. Maybe. Dia timbal lah. Memang dia no canggih lagi lah. Tu cari benar lah demo sebelum demo nak tarik masuk tu demo kena analah dulu. Sama ada hang kawan kata tadi. Demo tadi demo manual ada. Ambil history apa dia sejarah servis kereta kan. Sama ada dia capur dia tak. Dia ni pun nipu habis eh. Kosok kita punya mesin. Kalau mana boleh. Ambil sampel. Analah 100% settle. Tak apa 100% 99.7. 99.7. Okey, lah ni kita tengah tambah. Tambah. Ada 110. Berapa ni? Ada ni, ada baca air ke apa? Ini tak ada. Ini tak valid ni. Tak valid ni. Okey.
Kalau bahan pendingin terlalu sedikit ataupun tekanan terlalu rendah, sensor ni akan main peranan. Sensor ni dia panggil pressure switch. Dia akan cut current daripada sampai ke magnetic clutch. Kalau tekanan dalam sistem too low, terlampau rendah, sebab dia tak nak sistem create vacuum lah. Vacuum condition dalam suction line. Okey. Dalam suction line kan, dia running zap, katakan dia punya cut in cut off delay dia pendek sangat. Running 5 second pop dia tendang. Maksudnya terlebih gas. Lebih gas, so yang ni juga akan detect. So dia akan cut current daripada masuk ke magnetic clutch. Draining oil daripada kompresor. Daripada sistem. Ke kompresor saja minyak. Dia benar minyak. Dia jalan. Jalan dalam hole ni. Dia jalan. Okey. Dia tak duduk situ saja. Patut tu kira buai tu kau. Sikit ni dalam 5 mL kalau dia buai pun. Kalau tengok ni tak jejah pun. Tak naik tinggi sangat pun. Tak apa sesenggak ah. Tak naik sesenggak pun. Dalam konsep dalam 2 ke 3 gitu. It's not kalau panggil tak signifikan lah. Dia buai saja ke dia tambah sekali? Ni kalau mesin vacuum tu dia tambah. Oh. Ni tak ada. Patut kita manual inject oil. Kalau tak nak sedut kan nanti dia sedut udara masuk dalam sistem ni. Okay. Lead test 10 minit. Okay. Dan ni kita lead test. Lead test. Okay. Zora Bocci. Okey. Ni low pressure gauge ni. Kalau dia tak rem kan, dia akan duk main bacaan di antara 25 sampai 50. Sampai ke situ. Dia turun 25. Dia gini. Dia naik 50, dia cut in. Lepas tu dia turun sampai 225 ni, dia cut off. Sebab dia temperature, dia setting temperature dekat tu kan. Ha, duduk main kita. Dalam range ni dia duduk main cut in, cut off. 25 hingga 50. Ha, itu di sini. Sini ni 150 maksimum dia acceptable yang dia ability lah. Ini CD buat ni. Especially cross. So 50, 230. Okay. Kalau tengok ni, hak pocik ni. 5 in, kata pocik ni tak cukup kan? Ha. 5-15. Memang out of range lah. Dia berbanding dengan recommended punya pressure reading. Kalau dia ada ni, apa dia thermometer. Tak. Dia memang boleh cek situ. Dia bawah daripada 10 degree Celsius. Diving. Ya. Supply air. Okey, tu 22 tu. Mana? Mana dah sebab tengok reading ni abnormal dah 5-15. Tak sama dengan recommended kan. Ni pun bawah daripada 150. Sedangkan kalau ikut yang ni dia maintain ni, dia tak naik turun. Dia kalau ikut ke 150, kalau convert ke temperature dia jadi kurang lebih 45. Itu design apa dia, condensing temperature untuk ni, untuk sistem. Mana macam eh? Sejuk kan? Satu lagi. Baik ni memang. Oh, puluh. 5 degree ya. Oh ni, oh ni kena ambil suhu juga ke? Ya, nak ambil. Kalau dia nak rasa sepatutnya. Sejuk dia memang sejuk kejuk lah. Dia mesti tu. Tengok tarik lah. Mula-mula kan? Dia mesti rasa dia nak tarik lah tu. 5 degree? Ha, aku kan lebih akan tengok sini. 45. Dia boleh kongkut lah tu. Okay, hok ni baca 45 ni ke? 45 ni low pressure, hok ni high dekat pressure. Low, okay. Ni hok pressure ni, Dia baca sini. Maksudnya, hok masuk kidal eh? Hok ni masuk, ni je. Hok ni masuk kidal eh? Masuk kidal eh, pressure-nya 200. High pressure, okay. 200, lepas tu dia drop situ. Dia drop dekat TSP. Itu magnetic Eh,
tak berapa meh. Boleh kuat. Oh ni 1 3 4 kita kita, kita nak masuk gear. Kita nak. Okey okey, boleh. Kita nak tengok temperature kat dia. 3 4 dia. Sekarang kita gauge reading absolute eh. Okey gauge. Sekarang ni kita ada okey kita ambil berapa? 40 kan. Low pressure. 40 PSI. 7.2. Ha, demo situ tadi. Situ tu 7.2. Okey. Ha, kalau ikut design dia, kalau ikut kawan buat teori dia kan, dia 35. 35 34 point something lah, ambil 35. 4.4. Dia 3 dia kali sini dia dia 5 sebenarnya. 36. 35. Okey, dia duduk gitu. Itu on paper lah. Tapi actual. Ni add ke apa meh? Refrigerant slider. Download free lah. Free. Okey, ni tadi. Okey, aduh hok masuk 200. Dan ambil 200 PSI. 200 PSI keluar daripada kondenser 54. 54 degree Celsius. Ha ni. Ha ni 54 ni. 54 dia punya saturation temperature dia pada pressure 200 PSI. Yuki situ, yuki dekat TSP tu. Okey, situ berlaku pressure drop. Daripada yang mana? Daripada 54, dia boleh lepung kepada tengok. Kalau 54 ni hot tubik daripada evaporator dah lah kan? Kondenser. Oh, tubik daripada kondenser. Kondenser ni daripada kondenser ni. Okey. Kat sini tinggi lagi. Tak jadi apa dalam pergi 77. Panah lah kalau kira ni. Panah. Panah hot ni bau ni. Bau hang kecil tu. Ha. Panah tak? Ha. Okey. 54 ni hot check. Ha, check. Okey. Tubik daripada kondenser. Kondenser. Tubik yang kondenser, okey. Lepas tu yuki yang masuk situ a situ blok espresso bar. Espresso bar. Oh, blok espresso bar. Ha, baik. Betul. Okey, nampak hot join tu kan? Ha, ya. Situ berlaku pressure drop. Oh, banyak jugalah dia. Berlaku pressure drop, lepas tu temperature akan drop. Kalau tu blok ni, ni jadi tinggi. Kalau espresso bar blok, ni naik tinggi. Pasal air untuk high pressure akan tinggi. Oh, lebih daripada 230. Ya. Kalau compressor tak okey, ha. Compressor problem. Okey. Katakan loose pump kan ataupun loose suction kan, dia nak sedut tak boleh. Hak ni naik duk tinggi gitu. Dia tak main turun naik. Kalau ni duduk main dalam range 240. Sekarang 25 ke 50 itu normal range lah. Ha, 25 ke 50 normal range. Kalau dia masuk RAM lah. Biasa kalau RAM 22,000 RPM dia akan drop sampai ni lah. Tengok kok, kadang-kadang tu tak susah nak dapat 35 ni sebenarnya. Okey, tak apa. Kalau lebih 50 tu maksudnya compressor problem. Lebih 50. Tak, dia naik duduk statik dekat pada satu bacaan. Bila demo RAM, dia tak boleh turun. Bila demo RAM, kompresor akan suction kan, akan suck kan. Okey. Akan sedut. So dia ni dia tak berlaku sedutan. Dia tak pressure dia tak drop dekat sini. Okay. Ini keluar daripada effect. Masuk ke kompresor. Kompresor akan sedut sini. Okey, sini. Lo ni dia maintain dekat 40 ke berapa? Ah, sebab speed dekat kompresor maintain kan. Oh, okey. Kita tak jawab. Nampak tak? Fokus ni. Okay, clear host. Kita tak jawab lagi soalan dia tadi. So, kita pun nak jawab. Bila nak clear host, kita nak ni yes. Kita kena kunci dulu. Panggil Gabriel ni. Panggil close. Close. Kadang-kadang engine mati. Aircon tutup dulu. Engine tutup. Okay, tutup dekat. Oh, ni adalah dekat low deh. Biru ni low. Dekat low dia mau buka. Kau panggil isi lah. Okay, dia mau nak parking sini boleh. Dia mau nak bolong tu boleh. Kita parking lah. Okay. Okay, janji yang ni kena. Okay, low tutup lah.
Tutup lah boleh. Tutup naik ke atas kan? Naik ke atas. Kita tarik pelanja dia naik ke atas. Okay. So kita tutup. Hok merah ni tu ke bawah? No, sama. Benda yang sama. Okay. Buat benda yang sama. Dua-dua naik ke atas. So kita dah isolate hose ni dengan pipe system. Beri. So kita bong. Tekan. Start. Yes. Okay. Dia tanya disconnect lah. Dah disconnect. Dia driver confirm sekali lagi. Dia kata disconnect hose. High pressure hose dengan low pressure. Okay, start. Okay, kita pun start. Kalau dia tak disconnect ni. Dia sedua balik. Dia sedua balik. Tak tambah ni. Okay. Lepas tu kita pun tunggu. Ya. Yeah. Siapa berhenti? Oh, dia sedut habis. Kejap ya. Oh, ni maksudnya dia clear hot dalam hose saja ke? Ya, clear dalam hose. Hot dalam hose ni dia simpan balik dalam tong. Clear dalam tong. Bari kosong belakang dua. Oh, alo. Tak kejap. Oh, kalau manual ni meh. Ya. Yeah. Satu lagi good practice. Ya, itu ya. Siapa kedua-duanya kosong low dengan high. Okay. Any key. Oh, sekarang ni dia dah ni. Kosong, dua-dua kosong lah. Sekarang ni dia vacuum sikit. Ada region vacuum sikit. Ni pun sama. Okay, kalau nak start dengan kereta lain, good practice dia, flushing lah sekali lagi. Okay, this one, press any key. Bereh, sekian. Sekian, wabillahi taufiq. Wahidayah. Lepas tu, buka. Cabut.